Ini soalan dia. Okey, ini soalan. Semalam kita dah sampai sini kan? Semalam kita dah buat A dengan B eh? Betul ke? Okey. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Allamal Qur'an, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan. A'udhu Billahi Minasyaitanir Rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Anbiya wal Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid wa alimna ta'wil. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina adaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Alif, buat apa? Sini, duduk sini. Telefon tu siapa yang pegang telefon, duduk sini. Tepi ni. Okay, dalam kelas yang lepas, okay, dalam kelas yang lepas, apa yang kita dah belajar? Okey, cikgu dah ajar sampai mengirim punya ni tadi. Sini dah, A ni pun dah, A dengan C dah eh. Jadi kita nak buat yang ni lah eh. Eh, saya ajar awak buat yang mana korang dah buat semalam. Boleh hantar dekat tu. Boleh tolong hantar dekat apa nama dia? WhatsApp? Boleh kita bincangkan jawapan dia? Boleh ke? Kelas orang, saya tunggu jawapan. Saya tunggu lagi ni. Snapkan jawapan awak.
Allahu Akbar kabira. Alih. Ambil kita kosong. Ambil kita kosong. Ambillah beberapa pendai. Okay. Saya tunggu jawapan awak ni banyak sangat Alif, tak muat nanti. Masukkan balik separuh. Tak ada orang nak jawab ke? Tak cuba jawab eh semalam. Tak ada orang cuba jawab. Raisya pun tak jawab. Sandukan Raisya rajin. Okey, sebab kan kita dah jawab A dengan C hari tu. Saya sambung. Jap. Saya buat E dengan F lah ya. Okay, saya salin dulu soalan E. Soalan dia, jap, ini 11E, muka surat 3. Okey, 11E 2, S kuasa 2, T kuasa 7, darab 3, S kuasa 3, T per dengan 4, S T kuasa 2. Okey, ni untuk soalan 11E. Okey, macam saya dah terangkan pada awak semalam, saya refresh baliklah ya. Okey, katakanlah saya bagi kat muka surat lain. Saya bagi yang simple dulu. Katakanlah S kuasa 3 darab S kuasa 3. Okey, apa yang berlaku bila macam ni? Saya pecahkan satu-satu ya. Saya nampak. Apa yang berlaku kat sini? Okey, yang S nombor ni adalah S darab S darab S. Okey, lepas tu ini untuk yang ni. Okey, lepas tu darab lagi S darab S darab S. Okey. Kenapa? Aira cakap apa? Sekejap. Yang ni jambot dia nanti awak tak boleh ni. Sekejap saya ubah sikit.
Okay, try balik, Irene. Okey, E dengan F baru nak buat. Okey, ni Raisha eh? Yeah. Yang dah sharekan dengan saya ni. Nah, tak apalah ni saya ulang dululah. Yang E tu nanti kita ni eh. Okey, saya ulang sikit. Kan, jadi bila macam ni awak tengok, kan? Nak cari jawapan dia. Dia adalah bersamaan S. Kita kira ni ada berapa S? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dia jadi S kuasa 6. Boleh? Ataupun sebenarnya saya letak S kuasa 6 ni bawah sikit lah ya. Okay. Jadi ataupun sebenarnya awak boleh buat cara S kuasa dia 3 tambah 3. Kuasa dia yang kita ambil 3 tambah 3 ni letak macam ni. Eh, kuasa dia bukan S dia jadi 3S. Jadi bersamaan dengan S kuasa 6. Itu kalau darab. Yang ni sebenarnya kalau awak tak buat pun tak apa. Cuma saya nak tunjuk tadi macam mana boleh dapat ni. Okay. Saya buat pula kalau bahagi. Contohnya saya ambil apa? J. Saya ambil eh. J kuasa 5 bahagi dengan J kuasa 2. Okey, apa yang berlaku sebenarnya J kuasa 5 ni J darab J darab J darab J darab J. Semua sekali 5 kali 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Per dengan J kuasa 2 iaitu J darab J. Jadi kalau kita permudahkan, sebenarnya matikan atas, bawah. Sebab bahagi kan? Sekali lagi, atas dengan bawah. Jadi kita dapat jawapan dia J kuasa 3. Okey. Jadi kita nak permudahkan cara dia macam mana. J kuasa dia 5 tolak 2. Kita ambil 5 dengan 2. Jadi bila darab, kita boleh buat kesimpulan. Kan? Bila darab, kita tambahkan kuasanya. Bila bahagi, kita tolakkan pula kuasa dia. Setakat ni boleh ikut. Ini contoh eh. Ada apa nak tanya? Okay, jap. Saya uploadkan jawapan Raisha ya.
Aduh, habis putus. Apa, Yusrin? Ada Yusrin nak tanya apa-apa? Sekejap ya, cikgu kita nak upload jawapan. Ini jawapan yang Raisya buat. Terima kasih Raisya sebab sharekan jawapan dia. Okey, yang 11 ni, 11B, jap soalan dia. 9A kuasa 6B kuasa 4 darab 2B kuasa 3. Okey. Okey, jadi apa yang Raisya buat dalam soalan ni, dia kumpulkan 9 darab 2 kat depan ni, bagus. Okey, lepas tu A kuasa dia cuma ada satu je kan? Saya ambil pakai pen warna-warna lah ya. Okey, ni tadi nombor dengan nombor. A ada satu je. Manakala yang B ada dua. Okey, jadi bila ni kita Raisya sambungkan 9 darab 2 betul dapat 18. A kuasa 6 sebab tak ada kawan dia lain, dia masukkan saja kat situ jadi A kuasa 6. Okey, tapi ni salah ni Raisya ya, dia bukannya darab. Kat sini macam saya cakap tadi, sebenarnya dia kena tambahkan. Jadi sebenarnya kuasa dia 4 tambah 3. Jadi jawapan dia jadi 18 A kuasa 6 B kuasa 7. Okey, boleh? Tapi ni cubaan yang bagus eh. Tahniah saya ucapkan pada Raisya kerana sudi. Sebab berani hantarkan jawapan, jadi saya harap yang lain pun sama berani. Apa kita nak takut? Kita kan belajar. Belajar, kita kan buat dosa pun, nak buat apa kita segan, kita malu. Kalau kita tersilap, kita betulkan saja jawapan kita. Okay? Supaya lain kali kita tidak membuat kesilapan yang sama. Okay, boleh? Ada apa-apa nak tanya tadi? Jelas tak? Kelas. Okey, kita tengok soalan D. Ada orang masuk ke? Okey, terima kasih Mirza. Okey, Mirza tak nak share jawapan. Okey, saya nak tanya, ada tak sesiapa yang betul untuk jawapan 11B ni? Yang cuba jawab dan jawapan dia betul. Okey, siapa ni? Faiz eh? Faizuddin, Yusrin, lagi seorang? Siapa tadi? Haifa. Ini jawapan awak betul setelah awak tengok jawapan saya ke ataupun memang jawapan awak betul? Jawapan betul? Okey? Okey, bagus. Faiz? Okay. Jadi tak apa, lain kali Faiz janganlah ni snapkan jawapan hantar kat cikgu. Kan Raisya, Raisya bagus sebab berani. Faiz pun kenalah berani juga dengan yang lain-lain. Hantarkan jawapan. Okey, kita tengok yang D. Yang D eh. Okey, D 2M kuasa 2, N kuasa 4, darab M kuasa 4N bahagi dengan 6MN. Okey, jadi kalau awak tengok ni Raisya buat cara yang panjang tadi saya tunjuk. Okey, tapi betul lah. 2, lepas tu M dia 2 kali, N dia 4 kali betul. Lepas tu ni M dia 4 kali dengan N sekali. Ni M, N. Okey, ni dia dapat 1, ni dapat 3 betul.
M dia dia matikan sini dengan sini, N dia matikan di sini. Jadi M dia tinggal 1, 2, 3, 4, 5. Ni bukan, okey, ni salah eh. Saya tunjuk balik kat depan ni. Kalau awak tengok kat sini, 1 dia kat atas, 3 dia di bawah. Jadi dia jadi 1/3. Eh? Kemudian M dia berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Dan N dia ada 4. Okay, kalau jawapan Aisyah kat sini, depan ni dah betul. Yang belakang betul, cuma yang depan ni je lah. Dia sepatutnya 1/3. Apa pun tahniah. Aisyah, sebab berani mencuba. Okay? Yang lain, bila lagi nak berani? Okay? Ha, kenalah semua orang berani. Kita kan semua nak belajar. Okey, saya nak tanya berapa orang yang betul untuk jawapan yang D tadi tu. Angkat tangan. Shazlin, 1, 2, 3, Shazlin. Bagus. Tanya yang lain. Okey, kalau salah betulkan ya. Okey, saya tunjuk balik soalan supaya boleh betulkan jawapan awak. Ataupun saya tunjukkan cara yang lagi satulah yang ada tambah tolak eh. Jadi tak perlulah salin yang banyak-banyak ni. Okay, saya buat semula. Okay, sabar ya. Jangan conteng. Okay, kejap. Tadi soalan dia. Yang B kan? B 2 N kuasa 2 N kuasa 4 darab N kuasa 4 N bahagi 6 mn. Okey. Jadi dia punya ni. Sekejap eh. Kita buat besar pula. Okey. Ni soalan dia. Okey. Jadi kita boleh buat yang tadi tu kita boleh ikut 2M kuasa 2N kuasa 4 darab M kuasa 4N per 6MN. Ada orang masuk ke? Ya. Okey, jadi yang ni kita boleh selesaikan satu dengan yang ni jadi 1/3. Sini 1/3 M. Okey, kuasa dia tengok ni, saya ambil 2 sebabkan ni darab, tambah 4. 2 tambah 4. Lepas tu, sorry tak habis lagi. Maksud aku tu tolak 1. Kenapa tolak 1? Sebab M ni kat bawah ataupun dia bahagi. Bila dia tak tulis kuasa apa-apa, dia bermakna kuasa dia 1 eh. Okey, saya ambil pula N. Macam mana saya nak tulis yang N punya kuasa? 4 kan, sebab yang 4. Yang ni berapa kuasa dia ni? 1 kan? Tambah 1, kemudian awak tengok yang bawah ni, tolak balik 1 sebab dia dekat bawah, bahagi. Okey, jadi bila awak selesaikan, kita dapat 1/3. M tadi kuasa dia 2 tambah 4 tolak 1 jadi N kuasa 5. Sorry. N kuasa 4. Okay, macam tadilah jawapan Aisyah tadi. N kuasa 5, N kuasa 4. Itu cara dia. Boleh? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Okay, macam saya cakap, saya tinggalkan lagi 2 soalan untuk bila kita dah bersemuka. Okay, yang ni.
kita nak pergi selesaikan masalah. Okay, yang ini mencabar sikit eh. So, seutas rebin berukuran 28x kuasa 3y kuasa 2cm digunting supaya setiap satunya mempunyai panjang 4xy. Tentukan bilangan potongan rebin yang dapat dihasilkan. Kita nak kena buat apa ni? Tambah ke, tolak ke, darab ke, bahagi? Okay, saya tulis dulu dia punya ni. Seutas rebin, panjang rebin tu sebenarnya ni soalan 12 muka surat 3 eh. Panjang rebin tu sebenarnya ialah 28x kuasa 3y kuasa 2. Okey, dia nak gunting sama panjang menjadi satu tu 4xy. Jadi macam mana kita nak buat ni? Nak kena tambah ke, tolak ke, darab ke, bahagi? Kalau berdasarkan ayat dia tadi tu. Eh, dia ada satu kiranya. Ada satu rebin yang panjang. Eh, lepas tu dia nak bahagikan setiap satu rebin tu 4xy. Jadi kita kena buat apa? Tak ada tali lah kat sini. Tak ada tali lah. Yang ada wire ni je. Ha, bolehlah saya tunjukkan eh. Kan ni panjang tali. Okey, sekejap. Lepas tu dia nak bahagikan kepada berapa eh. Yang panjang dia mungkin banyak ni. Sikit ni. Jadi macam mana saya nak kena buat? Darab ke, tolak ke, bahagi ke, tambah? Bahagi. Bahagi. Kenal Raisha? Okey, betul. Mirza cakap betul. Bahagi. Jadi kita cuba bahagikan eh. Bagus. Sebab kita nak bahagikan tadi tu kan. Jadi saya tulis kat sini 28 x kuasa 3 y kuasa 2 per 4 xy. Okey, sekarang ni macam mana kita nak permudahkan? 28 dengan 4 kita boleh bahagi tak? Ni boleh bahagikan, ni dapat 7, ni dapat 1. Okey. Lepas tu x ni saya boleh matikan. Jadi 3 tolak 2 tolak 1, sini tinggal 2. Betul? Sebab saya dah matikan kat bawah 1. Okey, y ni pun saya boleh matikan. Atas ni y 2 tolak 1 tinggal 1. Ini cara paling mudah. Jadi jawapan dia apa? 7x kuasa 2y. Macam tu je. Eh, ni unit dia lah 7x kuasa 2y. Boleh? Ada apa-apa nak tanya? Saya nak habiskan sampai soalan ni je. Nanti sekarang next week baru kita masuk tajuk baru lah. Nanti saya forwardkan balik bab 6 punya nota eh. Tak buat prepare kelas. Next week kelas kita ialah hari Selasa. Kita tak ada kelas hari Senin. Dah ada siap ke? Ada apa-apa nak tanya? Saya pergi pada soalan seterusnya. Kereta Encik Leo mempunyai 40 liter petrol.
Dia menggunakan 10 liter petrol untuk ke tempat berkelah. Okey, petrol dia tadi ada 40. Yang ni soalan 11B. Okey, petrol dia 40 liter. Dia menggunakan 10 liter petrol ke tempat berkelah, 9X liter untuk rombongan ke kanal dan 15Y untuk lawatan ke rumah ibunya. Kemudian dia mengisi 15X liter petrol sebelum sampai ke rumah. Okey, macam mana kita nak tunjukkan? Okey, jadi dia guna mula-mula 10 liter petrol. Tempat berkelah tu 9X liter petrol. Saya tak tulis liter dia lah, nanti sekarang confuse pula. Kemudian dia guna lagi 15Y. Kemudian dia isi 15X sebelum sampai ke rumah. Okey. Macam inilah. Dia asalnya tadi dia dia ada 40 liter. Lepas tu dia guna mula 10X. Perjalanan yang pertama. Perjalanan yang kedua berkelah kot tadi 9X. Ini tadi 10 tak ada X kan? Okey. Yang ni 10 saja dia tak ada X. Okey, lepas tu dia ni pula 15Y dan akhir sekali dia isi balik 15X. Macam mana kita nak bentukkan ungkapan algebra dia? Ini yang asal eh. Bila dia guna, apa jadi dengan minyak petrol tu? Tambah ke, tolak ke, darab ke, bagi? Kan bapa awak dah isi petrol dalam minyak, katakanlah 40 liter. Lepas tu bila dia jalan tu guna 10 liter petrol, apa jadi dengan petrol tu? Kurang ke bertambah? Berkurang. Berkurang. Jadi kalau berkurang nak kena darab ke, bahagi ke, tambah ke, tolak? Tolak. Ya, betul. Tolak. Ha, kan? Bila kurang, sebab dia ni memang berkurang lah minyak dia. Lepas tu bila diisi semula, bertambah ke berkurang minyak petrol tu? Dia tadi awak kata tolak eh. Dia kurang. Jadi kita perlu tolak. Sekarang ni bila diisi? Isi semula. Apa jadi dengan minyak petrol tu? Bertambah. Bertambah. Jadi bila bertambah, tambah ke apa? Tambah, tolak, darab, bahagi? Bila bertambah memang kena tambah lah kan? Setuju? Jadi bila macam ni kita nak tulis dia punya ungkapan. Jadi kita ambil 40, saya pakai pen warna hitam. 40 tolak 10 tolak 9X tolak 15Y. Yang tiga-tiga ni semua tolak. Tapi 15X yang ni kita tambah. Tapi boleh ke kita bagi jawapan macam ni? Okay, saya salinkan ke sebelah. Tak bolehlah kita tinggal macam ni kan, sebab ada yang kita boleh selesaikan, kita selesaikan. Jangan kita biarkan jawapan kita macam ni, nanti kita hilang markah. Okay, apa kita kena buat? Seterusnya, kita kena asingkan ikut apa? Ikut A, A, B, B, C, C tu lah kan? Okay, jadi saya ambil ni, ni contohnya yang tak ada apa-apa. Kita warnakan warna biru. Yang ada X. Ada X dengan X. Okay, Y pula warna lain lagi. Jadi kalau kita ni kita himpunkan sebelum kita selesaikan, iaitu empat puluh
Tolak 10. Tolak 9X tambah 15X. Tolak dengan 15Y. Okey, jadi 40 tolak 10 kita dapat 30. Kita hutang 9, isi 15. Jadi kita dapat 6X tolak 15Y. Okay, jadi inilah jawapan akhir dia. Ada apa-apa nak tanya? Lepas ni akan datang tajuk yang bab 6. Minggu depan kita akan masuk bab 6. Bab 6 ialah persamaan linear. Ungkapan algebra ni sebenarnya awak kena faham betul-betul sebab nanti sekarang untuk persamaan linear tu dia sangat berguna. Okay? Saya rasa kelas kita sampai sini dulu. Awak siapkanlah awak punya nota tu. Sekejap lagi saya sharekan. Ada apa-apa nak tanya? Saya nak masuk yang baru sekarang. Nanti saya sharekan juga dia punya video ya untuk awak check nanti semua. Ataupun awak nak tak faham ke apa ke, boleh tengok balik eh. Okay, saya rasa sampai sini dulu kelas kita. Saya harap kita jumpa lagi next week. Jaga diri, jaga kesihatan eh. Semoga kita jumpa lagi next week. Okay, bye. Assalamualaikum. Sama-sama.